这样。那前面两个调一调吧，那前面两个调了是让它靠着唱鼻吧。Alright, Assalamualaikum geng. Hari ni aku turun. Kau tengok. Macam mini gathering lah. Geng-geng PD pun ada hari ni. Ni macam mini gathering hari ni. Ramai. Ni geng-geng Pahang, Kuantan. Dan sana geng-geng PD. Sana ada Vlog Walau Walau vlog. Sorry guys. Lagi ada lagi YouTuber aku tak kenal sangat. Sebab aku pun baru. Kita tengok lah macam mana. Master vlog. Okay, jaya aku lancar. Aku update balik. Stay tune. Dia orang masih tak limat lagi. Aku tak tahan, tak sabar dah ni. Tak apalah. Aku lancar dulu. Let's go. Okay geng. Aku dah lancar lah. Malas nak tunggu dia orang tu. Tengok. Member aku cakap 14 kilo. 14 ekor. Tunggu sana. So jaya aku adik balik. Tengok sampai kat spot. Korang layan dulu. Intro. Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I like the girls with their nails done. Girls with their Wih, ini ikan selah ni. Kecau ni. Simpan dulu. Ikan cencaru. Cari lagi. Bawah ni ada. Banyak nampak. Tepi tiang ni banyak. Mana?
Aduh. Buat apa kat tiang tu? Beri umpan ke? Payuh dulu, payuh. Saya ke orang KL tu. Orang KL tu lalu. Mau mantai ya? Dekat. Tunggu dekat tu. Aku baru nak tegur. Kap, pasal kamera dekat tukar kap. Kena kejar bos. Kena kejar. Payah. Lari. Nyari kamu deh. Lalu ni, betul je lalu ni. Sudah. Aku cipu kau来了呀。 Sudah lah. Tak ada cara je sekor. Bang. Jauh je ni. apa punya? Jangan je. Oh. Alamak. Ini umpan apa ni? Bunyi. Jangan. Datang deng deng deng. Ya datang. Aduh. Sangkut. Oh ni guys. Berdarah jari aku. Aduh. Dia tahan gigi kan. Cakap ikan besar, umpan kena besar. Hatilah nak.
sini pakai empat. 42. 426 225. Angkut. Angkut. Okey, hari ni aku nak try gig ni. Starlit. Try gig ni. Tengok macam mana. Makan tak makan. Dia makan. Harap ada. Okey. Mana karang? Mana karang tadi? Ni dia. Sekarang bismillahirrahmanirrahim. What's the draw of today? Mana karang oi? Tadi ada. Dok, dengar tak, Dok?陈阳，那前面两个吊一吊吧。那前面两个吊的是让它靠着长鼻吧。靠着长鼻啊，完了靠长鼻一点。Alamak, aku kaki ni Cina pula masuk. Berapa manis. Alhamdulillah. Alhamdulillah, berapa manis. Sekejap. Sekejap. Alhamdulillah. Ramai susah hari ni dapat strike. Mari ah. Kerapu manis, alhamdulillah. Rezeki hari ni.
Kau tengok soal plastik aku. Dimakan ekor. Alhamdulillah, strike yang pertama untuk hari ini. Setelah sekian lama, selama beberapa jam. Susah betul lah ini nak dapat strike. Harus melaju. Okay. Kerapu slipper. Oh, rakus kerapu slipper ni. Makan potong aku. Kecil ni. Bawa balik lah. Strike kerapu. Aduh, slipper. Banyak mulut. Slipper. Rakus. Oh, strike, kerapu slipper lagi. Kerapu slipper. Kau balik lah. Strike. Kerapu slipper. Kerapu. Alright geng, aku on the way balik. Hari ni hasil kurang memuaskan lah. Tapi ada rezeki lah juga yang sudi ikut balik. Hari ni gathering ramai-ramai. Ada yang dapat kerapu pisang, ada yang dapat gerong belang. Rezeki masing-masing tidak tahu. Jadi korang jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Nanti aku update hasil aku. See you. Ronok. Ada strike, aduh. Tinggi. Patut pun naik awal. Tak ada seluar tau, tinggi. Look strike banyak oh. Hati hitam boleh tutup dengan jubah. Hei.
Okay, walaupun aku strike sekor je. Tapi hari ni aku enjoy. Pasal dah macam gathering hari ni. Semua ada, idola ada, master ada, sifu ada, newbies ada. Newbies macam aku lah. Sekejap lagi aku update apa yang berlaku dekat alright. Dia yang nak balik lah. Cara serah menyerahkan kepada Legend TV. Aku belanja korang. Ini kayak ni